Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Buletin Ukas edisi malam 16 Oktober 2020 bersama saya Fidai Hanan Sahni. Berita dimulakan dengan Ketua Menteri, Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg akan menyempurnakan majlis pecah tanah Masjid Daerah Belaga pada esok Sabtu. Beliau dijangka tiba di perkarangan tapak Masjid Daerah Belaga pada jam 10 pagi sebelum berangkat menyempurnakan perasmian Waterfront Belaga sejam selepas itu. Kos pembinaan Masjid Daerah Belaga ialah sebanyak 10 juta ringgit manakala kos pembinaan Waterfront Belaga pula adalah sebanyak 4 juta ringgit. Hadir menyaksikan persiapan penuh di lokasi berkenaan hari ini ialah Menteri Muda Utiliti Elektrik Luar Bandar Adun Belaga, Datuk Liwan Lagang, Adun Murum, Kennedy Cupai Ugon. Pengurusi Lembaga Amanah Kebajikan Islam Belaga, Datuk Awang Bujang Awang Antik dan Residen Bahagian Kapit, Nyurak Keti. Berikut pula Penganjuran Bengkel Projek Delivery Excellence bertujuan memberi komitmen kepada semua ahli dan peserta dalam menyiapkan projek rakyat seperti yang ditetapkan kerajaan. Menteri Muda Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Sarawak, Datuk Julahi Narawi berkata, pelatikan kontraktor yang berkebolehan dan berkemampuan dari segi teknikal dan kewangan penting bagi memastikan kelancaran projek tersebut. Ada juga isu yang perlu ditangani setelah projek bermula. Ini merujuk kepada isu-isu yang timbul semasa pelaksanaan projek seperti sekatan dari penduduk tempatan, blockade, I think we have heard just now uh, the case being brought up especially by the Deputy Director of the National Survey, Awan Ziyamari just now, tenaga kerja yang tidak mencukupi technical manpower resources. Dan Beliau berkata demikian semasa berucap dalam Majlis Penutupan Bengkel Projek Delivery Excellence di UCSI Hotel Kuching pada Kamis. Selanjutnya, Agriculture Community Outreach Program AgriCorp mampu memperkasakan program pertanian, peladangan dan penternakan 3P di peringkat akar umbi. Ahli Dewan Undangan Negeri Bukit Semuja, John Ilus berkata, Program 3P tersebut mempunyai permintaan yang tinggi sekiranya diusahakan secara komersial. Menurutnya, Kerajaan Sarawak juga telah menyediakan peruntukan menerusi Program Dana Kemudahan Pertanian AFF bagi membantu golongan sasar. Beliau berkata demikian semasa merasmikan AgriCorp bagi kawasan Bukit Semuja di Kampung Merian Bedup pada Kamis. Dalam pada itu, John Illus turut memberitahu program berkenaan merupakan yang ketiga diadakan di Dun Bukit Semuja iaitu melibatkan Kampung Ri'i Daso, Kampung Koran Panik dan Kampung Merian Bedup. Beralih ke perkembangan COVID-19 di Sarawak, seramai 25 pekerja warga asing telah ditahan menerusi satu operasi bersepadu yang dilakukan di sebuah tapak pembinaan di kawasan Hospital Umum Sarawak pada Kamis. Kesemua pekerja asing terbabit telah ditahan dan diperiksa menerusi operasi yang dijalankan pada jam 3 petang. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak menerusi satu kenyataan memberitahu pekerja-pekerja di tapak pembinaan tersebut ditahan susulan terdapat dua kes positif COVID-19 pada Kamis melibatkan dua warga Indonesia yang menjalani ujian swab di Hospital Umum Sarawak. Kata kenyataan sama, kesemua 25 orang pekerja terbabit sudah diperiksa dan menjalani ujian swab serta dikuarantin bagi memutuskan rantaian penularan COVID-19. Sementara itu, kenyataan sama memberitahu seramai 150 petugas dari Jabatan Kesihatan Negeri, Polis Diraja Malaysia, Jabatan Imigresen, Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan termasuk petugas JPBN Sarawak terlibat dalam operasi bersepadu tersebut. Sekian edisi malam bersama saya Fida Ihanan Sahni dan kru penerbitan. Dapatkan pelbagai berita terkini Sarawak setiap hari di Facebook, Instagram, Twitter dan aplikasi Telegram UKAS serta UKAS Channel di YouTube. Jom kita raikan Hari Rebis Sedunia 2020 peringkat negeri Sarawak pada 17 Oktober di Dewan Masyarakat MBKS Kuching pelbagai aktiviti seperti membuat lesen anjing, memasang microchip dan mendapatkan vaksin anti-rabies untuk anjing secara percuma bermula pada jam 9 pagi hingga 3 petang. Salam Ukas!